السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي لهوأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسريناللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادرعلى الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمينونجنا برحمتك من القوم الكافرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم عليك بالظالمين اللهم عليك بالمفسديناللهم انصرنا على القوم الظالمين اللهم انصرنا على القوم المفسدين يا رب العالمين اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثموالغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم أنجز لنا ما وعدتنا اللهم آتنا ما وعدتنااللهم إن تهلك هذه العصابة من الفرقة الناجية لا تعرف عقيدة رسولك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في بلدنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين ومن مكر الماكرين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضناومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاءاللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله segala puji yang mustahak bagi Allah Azza wa Jalla malam ini biiznillahi ta'ala kita akan sambung pengajian kita daripada syarahan kitabAl-Ibanah an Usulid Diyanah bagi Imam Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Jadi kita mula lewat sikit kerana ada ikhwah kita meninggal. Kita pun selalulah kena jadi sebagai kewajipan di atas kita. Kena semaya, kena tu, kena ning banyak perkara.
Yang mana yang meninggal tu salah seorang daripada ibu bagi gugu kita yang ada di wilayah kita ni, iaitu mama kepada Al-Ustaz Mustazah. Mustazah bin Abdullah, salah seorang pendakwah sunnah kita yang ada di wilayah Jala. Yang ada di wilayah Jala, wilayah kita ni, dia telah meninggal dunia sepetai tadi lah. Maka semaya tadi pukul 9. Maka jadi kot-kot ni kita mula akhir sikit lah kita ibadah kita ni. Walaupun lagu mana pun, walau bagaimanapun, kita pohonlah daripada Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dia. Minta Allah Ta'ala balas kebaikan kepada dia. Minta Allah Subhanahu Wa Taala mencerahkan kubur dia, jauh dia daripada seksa'at. Minta Allah Ta'ala tetapkan kalimatus syahadah di dalam dada dia, lepas daripada jawab mungkar dan nakir. Biiznillahi Ta'ala. Malam ini kita nak tengok pada halaman 51. Malam ni nak tengok pada halaman 51. Nak tengok. Qala al-imam Abi Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Imam Abi Hasan al-Ash'ari nak rayak kita. Orang ngajar kitab ni dan ngaji kitab ni, orang dalam mazhab mana? Orang dalam mazhab salaf. Nampak tu tak? Orang dalam mazhab salaf. Sekarang lah ni orang panggil dalam mazhab salafiyah, nisbah kepada salaf. Tak ada masalah nak panggil mazhab salah ke, salafiyah ke, tak ada gapo. Jadi benda tu satu sahaja. Satu sahaja. Dan kita berpegang dengan mazhab salah ni, pegang dengan alasan kerana kita ambil buku-buku mazhab salah tu mengaji sungguh. Mai buat pakar sungguh, mai buat sebar sungguh dan sebagainya. Bukan makna dakwa dak lah. Bukan makna dakwa dak. Baik. Maka keistimewaan kitab Al-Ibanah ni, iaitu dia menerangkan masalah dengan dalil. Dalil Quran, dalil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kalaulah orang nak bincang masalah, nak buat perbincangan, hendaklah kita ambil dasar ataupun kitab ni sebagai kitab ketengah. Kita bincang masalah Imam Asy'ari kata dalam kitab Al-Ibanah. Nampak tu tak? Kalaulah kita nak tukar masalah, nak tukarnya ilmu pengetahuan di antara satu sama lain, kita ambil kitab Al-Ibanah an Usuliddiyanah untuk buat perbincangan. Jangan lari ikut lain lah, kita ambil hak dia. Kerana Imam Abi Hasan al-Ash'ari ni orang tengah, makna kata orang pakat terima belaka, tak ada orang tolak. Cuma pegangnya dia hak sebenar, dia betul dengan Quran dengan hadis, betul dengan Quran dengan hadis. Jadi orang yang tak ada tok mata kilo betul dengan Quran dengan hadis daripada madrasah lain, daripada madrasah salaf ni, ni ia tak akan kuasa nak syarahkan kitab ni. Tak kuasa di situ bukan makna tak boleh nak baca, tak boleh nak syarah. Bukan. Maksudnya tak boleh nak betul pegangnya Imam Asy'ari dengan pegangnya dia. Ia tak masuk. Ia bawa kot lain, Imam Asy'ari bawa kot lain. Sebab itulah kitab ni dibelakangkan, dibelakangi. Tak boleh belakang. Fanabazuhu wara'a zuhurihim. Tak boleh belakang lah tu dah. Sebenarnya, orang yang ada akad kitab ni, ni gilah seluruh dunia di mana-mana pun, iaitu orang dalam mazhab salaf. Orang dalam mazhab salaf. Ini adalah kelebihan yang Allah Ta'ala beri. Yang Allah Ta'ala beri. Nampak tu tak? Baik. Maka perkataan Al-Imam rahimahullahu ta'ala, tepat kita duduk mengaji ni, iaitu Al-Kalamu Fil-Iradah. Iaitu Al-Kalam Fil-Iradah. Kalam fil iradah ni, yakni pembicaraan tentang iradah tu. Kandak ki Allahi Azza wa Jalla nak mengada, nak menetu dan sebagainya.
Jadi Mu'tazilah ning orang panggil bapak tiri bagi ahli kalam. Bapak tiri bagi ahli kalam. Ahli kalam ning orang panggil baina manzilatain. Baina manzilatain. Di antara Jahmiyah wal Mu'tazilah, ya duk tengah. Nak kata Jahmiyah terus-terus pedak juga, nak kata Mu'tazilah terus-terus pedak juga. Hak ni yang menegaskan oleh Imam Abi Hasan Al-Ash'ari. Tetapi adalah jalan ni mereka tu suku. Nampak tu tak? Tapi duk dalam gulungnya mana? Ahlul Kalam ni, iaitu duk dalam gulungnya Al-Mu'attilah. Gulungnya orang yang mengurangkan sifat kesempurnaan Tuhan. Dalil, mereka kata tak boleh nak pakai seperti Nabi Goyak, Tuhan Goyak, selama mana akal mereka tak boleh nak terima. Cuma mereka adalah keluar tubik pada agama Islam? Lah, tak. Sekadar mubtadi', ahli bid'ah wal ahwa'. Apa? Kerana mereka itu salaka maslakat ish. Jalan akan jalan ni at-ta'wil. Tu ya. Jadi, at-ta'wil ni banyak ke syubhat. Terutama awamuhum. Awam mereka, tak ada masalah lah. Ada pun khawas mereka, ni lain. Nampak tu tak? Lain. Supaya dengar orang Quraisy dulu ke. Nabi Muhammad SAW, masa dia ada dakwah, orang Quraisy awam, pengikut bagi siapa? Pengikut bagi Tok Guru besar dia, Walid Ibn Mughirah. Walid Ibn Mughirah. Nampak tu tak? Tetapi adakah pengikut bagi Walid Ibn Mughirah sama dengan Walid Ibn Mughirah? La abadan, tak sama. Hak khawas, hak tahu tu, Datuk Walid. Ada apa pengikut dia? Baina-baina. Hak tu hewi hidayat dia sebab dia cari, berimel dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hak, hak tak, maka ia akan kata depan Tuhan Isa, Rabbana ata'na sadatana. Sadatana kena kepada Walid Ibn Mughirah. Wa kubara'ana, pembesar kami, pihak Abu Jahal Abu Lahab. Fa'adhalluna sabila. Maka jadi sebab sesat kami daripada jalan hak benar. Rabbana atihim di'afaini minal azabi wal'anhum la'nan kabira. Seksa dia dua ganda. Sebab dia menyesatkan kami. Nak rakyat gapa sini? Nak rakyat kata beza di antara pengikut dengan ketua. Faham tu tak? Sebab tu kita rolik ke hari ni, kita jangan jadi muskilah. Jangan jadi muskilah dengan orang biasa. Orang biasa ni, ya rolik ke hati dia tadi itu molek. Kama dia tadi itu dengar sebelah dalam masalah. Dengar sebelah. Dia berasa kata ahli kalam dia berasa kena. Apa ada tu? Tapi apabila dia main ngaji Quran, ngaji hadis, main ngaji kitab salah, bi'idnillahi ta'ala, dia akan berasa kata kejak dengan dalil-dalil daripada kitab ulama-ulama salaf dan ulama-ulama yang ada di atas dasar mazhab salaf di kalangan orang khalaf. Ya salah ni ya dua. Diri orang duk korong salah ni seumpama Abi Hasan Al-Ash'ari. Orang kama dia seumpama pia, seumpama apa nama Syekhul Islam, seumpama pia lagi Ibni Katsir ke, seumpama demo tu. Hak mari kama dia ni, hak duk di atas ni batas salaf, tak ada masalah. Nampak tu tak? Jadi dua. Orang duk dalam masa, hak duk di atas bantasan jalanan yang diperjalankan oleh ulama'i salafis salih. Faham tak tu? Tu nak kita faham. Jawab. Muka 51 tu. Jawab. Hari ni Alhamdulillah. Nampak tu tak? Jadi pakat-pakat nak waktu bi alase. Mujulah. Jadi kita pun tak kena letih. Cuma kita balik bagi mazhab salah kita. Walahul fadlu fissabq. Iaitu kelebihan pada kita mendahului benda-benda yang jadi kemajuan. Nampak tu tak? Kita mengajar adanya alasya, ada kitab gitu gini, maka madrasah lain boleh turut ikut. Ini yang panggil man sanna fil islami sunnatan hasanah, hak sungguh. Nampak tu tak? Falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kita ada kebab pahala. Biiznillahi ta'ala. Hak tu makna, hak Nabi kata man sanna sungguh. Bukan rekoh gapa, tak.
Faham tu tak? Ha, makna kata, ngajar dengan ada alasan ni, ngajar dengan ada rojok ke, ngajar dengan ada apa nama, bukti keterangan adalah disuruh, digalak di dalam al-Islam. Duk bawah naungan, bil bayyinati waz-zubur. Dengan keterangan yang nyata. Faham tu tak? Maka orang kamar dia pakat turun. Alhamdulillah. Masya Allah. Sebab tu, orang dalam mazhab salah ni, kualiti. Mana dalil kata kualiti? Haula mut apa nama orang panggil imam. Makmum nanti ikut lah. Mutabi' kena pada mereka. Tak kira gapo-gapo. Nampak tak? Tak kira gapo-gapo. Semua orang salah belaka buat kerja. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd. Kalau tengok cerak benar, urusan buku agama. Bahdeh. Ulama salah saja cara. Mayu orang nama kamu dia ni maduk khidmat tu ya. Tak ada hak lain. Mari masalah tafsir. Tafsir, oh, salah. Mari kamar dia, dia khidmat tak tu. Usul pekah, Syafi'i tu ke? Imam Syafi'i tu ke? Salah ke tu? Salah. Hal lain mari khidmat tak tu. Betul dah rakyat ni? Ha, tu nak rakyat. Lurah pun sama. Kira'at tak nak kecek. Sebab tu kita ni patut berasa kata tok nenek kita, orang mazhab salah ni, hebat. Bangga, boleh bangga. Nampak tu tak? Dan ulama dalam mazhab salah lebih banyak pada ulama Qamadiyah. Berjaksa banyak. Berjaksa banyak. Cuma kita tak ada nak kecek banyak sikit. Banyak sikit ni orang nak main bola. Nampak tu tak? Oh, 4-5-16 orang sting ni. Oh, tu nak main bola kata. Hak ni ni tak di atas bukti keterangan. Bukti keterangan. Faham tu tak? Baik. Wa yuqalu lahum, dan dikata bagi mereka itu man al mu'tazilah. Puak mu'tazilah dengan malak alaysa mimma fa'ala al ibadu ma yaskhatuhu ta'ala wa ma yaghdabuhu alaihim idza idza fa'aluhu alaysa, tidakkah daripada pekerja mimma daripada pekerja yang telah kerja oleh hamba al-ibad, mana hamba hamba Tuhan ni kena paksa tak kan bebas hamba Tuhan ni kena paksa tak kan bebas kena jawab dua itijah. Dua i'tibaran, i'tibarain, ada dua. Kalau kira balik kata Tuhan buka jalan kepada kita, bebas. Tapi kalau lah kira pada tokoh Tuhan kita, ada garis. Tokoh, bukan tokoh tak? Kuasa kita. Orang kita ada kuasa yang digariskan. Mana dalil? Orang kita rang. Rang ni kekuatan ni kan? Pasal siapa panggil rang. Rang kita ni. Apabila duduklah tubuh kita ni, ada tokoh dia tak? Tuhewi ada tokoh tak? Ada. Mana dalil kata ada tokoh, cuba lari tengok. Demo ni panjang lagi lagi. Demo ni skuadan ni, ya, tak boleh pergi lah. Kalau pergi, nak nyawa tak boleh. Betul dah, ya. Kata pergi lagi lah, pergi duduk sekat among. Rang kita tak ada lah, habis lah. Betul dah, ya. Nak ayat kata, hak lagu tu. Tapi pada cara mikir kita, pada gapa nama, tu helpas. Tak ada masalah. Wahadainahunna najidain. Saya tunjuk dua je ada. Bebas. Tak ada apa. Beda tu tak? Ha, tu nak we kita faham. We jadi jelas. Mimma fa'alal ibad. Daripada hamba. Oleh perbuatan yang buat oleh hamba. Al-ibad. Hamba ni kena pada hamba mana? Hamba Allah. Kena kepada hamba Allahi Azza wa Jalla. Ma perkara perbuatan tu kena pada perkara yaskhatuhu. Hak Tuhan tadi itu sakhita. Sakhit mana kata? Tuhan marah. Tuhan marah. Sakhitallahu alaihim dalam ayat tu ke? Sakhit mana? Mana marah. Imam Al-Ash'ari, ingat. Imam Al-Ash'ari rahimahullah ta'ala isbat sifat marah kepada Tuhan.
khilaf dengan ahlul kalam yang isbat kesal tapi nafi sifat. Ingat? Imam Al-Ash'ari isbat sifat al-ghadab lillahi azza wa jalla. Seumpama imam-imam salaf yang lain. Seumpama imam-imam salaf yang lain. Khilaf bagi mutakallimin yang menakwilkan isbat kesan tapi nafi sifat. Isbat kesan nafi sifat ni ta'arud fil aql. Berlawan pada akal. Padahal sebenar tak boleh terima. Faham tak pada sebenar tak boleh terima? Misal? Ada bayi yang tak ada tuan, boleh terima tak? Entah boleh terima dengan akal tak? Bayi ada, tuan tak ada. Boleh tak? Ada gambar dia. Tapi tuan tak ada. Boleh tak? Gambar apa? Gambar tuan tu lah. Ada gambar saja. Tuan tak ada. Boleh? Tak boleh. Ada tapak kaki. Tapi kaki tak ada. Boleh tak? Ada hak protestek tapi hak asli tak ada. Boleh tak? Satu alamat daripada orang dusta. Kalau kata ada tu orang dusta. Askar katanya, mana hak asli? Wisa demo tu mana hak asli? Kalau lah kita pergi luar negeri, kita ada protestek. Ada taswid, hak tak ikasan. Dia tanya, mana hak asli? Wisa kita tu mana hak asli? Oh, asli gitu asli. Ya, cik kata ini dusta. Sebab itulah isbabnya kesan, nafinya sifat. Tarut fil akal. Belawai pada akal. Bah mana kata mengaji hukum akal? Betul tak? Ha. Ada poha duk royak kata, marah-marah ni mana darah naik ke hati? Allah Ta'ala tak ada hati. Ini yang panggil tafsir lebih. Tafsir apa? Tafsir lebih. Ambil kamu hak kecek hal makhluk gibubuh tah tu. Ini tak boleh. Sebab kita faham dah dalam Quran kita ni lafal-lafatullah, tapi apabila idhafat kepada makhluk satu makna. Idhafat kepada khalik satu makna. Ahlul kalam ikhtilat. Faham ikhtilat tak? Capur sini. Capo. So umpama dia duk pening masalah masalihul mursalah dengan bid'ah. Dia pening. Ahli kalam dia kata Quran ni bid'ah juga. Ya bid'ah betul mana wahai ahli kalam? Dia kata baris. Titik. Kamar dia buh aimah lagi, buh dalam mushaf lagi. Ini dia kata bid'ah Quran tu bid'ah dah dia kata. Hak mung duk baca, hak mung duk hafal tu bid'ah dah. Allahu akbar. Fahmus saqim. Kubara'uhum. Ketua-ketua mereka yang takallam hakazah. Cakap lagu ni. Pernah harap pay apa? Nak harap pay ummah ke apa? Kalau nak turun Nabi, kena beli uta ya kata. Syuf. Fahmus saqim. Pahami yang kalau bahasa, kalau bahasa bahasa tu pesin kata, kuat dah deh. Bah pahami kata, tak adanya beri langsung. Hei tak beri tak? Maknanya kata habis getah dah. Kena tukar dah. Kalau break kereta apa kena tukar dah. Nak putuh dah. Hei dah ayat ni. Soal. Buah baris. Buah titik. Tak kera'i dalam mashaf. Bida'ah. Kama salihul mursalah. Eh? Pelajar jawab masalihul mursalah. Kena dengan kawan yang ulama tak. Khawas mereka. Dia kata bida'ah. Untuk nak tolong nak bantu makhluk tu. Makhluk ni bid'ah, Quran apa bid'ah dia kata. Syuf. Tengok. Lah, tak sama. Kerana apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Dia baca tak? Bunyi tu kan? Bunyi lagu tu dah. Dulu tulis dak Quran? Dak, dak leh dada. Kemudian, apa kena tulis dalam Quran, tulis dalam mushaf? Sebab berhajat lepas daripadanya. Berhajat lepas daripadanya. Dulu apa tak ada titik, tak ada baris. Sebab sahabat tengok erti. Tabi'in tengok erti. Kemudian orang, kemudian berhajat pada baris, berhajat kepada apa nama titik. Kerana nak jaga hak asli, kan nak tambah baru.
Lepas daripada buh baris, lepas daripada buh titiknya baca Zul Kitab gitu. Kadzalikal Kitab. Baca fatullah ya. Kama qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibqa'al al-asli dak? Tetap di atas asal dak? Tetap di atas asal. Tapi haulail mubtadi'ah min ahli al-kalam aktsaruhum kebanyakan fahmuhum saqi. Ini kata ni bid'ah ni kata. Allah. Sebab tu tak dapat apa sekarang. Bak hendak maju tak dapat apa sekarang. Gapo hak buat? Rekoh dalam urusan agama. Allahu akbar. Kalau rekoh pasal ni comel. Kata bidah hasanah. Ha, bidah hasanah lupa agak ana. Rekoh cuba bagi duit batil tok guru tu ui kepada apa nama gapi masjid. Lepas tu ayat tani bidah hasanah tak aku. Duit batil hak tok guru, duit orang ngajar misal ni deh. Mak kita maju belaka dah, bayar dengan telefon belaka lah ni. Misal kata. Nak kata bidah hasanah. Okey. Ambil batil tok guru duk ngajar, bagi. Misal data boleh 17,000. Misal tu dah, 17,000. Ui ke masjid boleh 5,000 untuk bayar gapi. Tak boleh. Hantar kalau lagu tu boleh. Okey, ni bidah hasanah hak sungguh. Ataupun kita kata ambil duit orang besar tu. Jangan kita saja kita kena tangi tangi atas, kita bukan ngajar saja kena tangi atas. Sampai cak masjid ke, jadi baru. Ha ni bidah hasanah. Setiap tahun sampai cak masjid. Ha ni okey bidah hasanah. Ni nampak bidah hasanah mak akalun saja. Pe akalun nak. Pe hak akalun. Ha. Butunuhum kabir. Akalun lah lagu tu bukan. Al-Islam la yahal. Laisa hakaza. Bukan lagu tu. Pahala tu hari ni kita dah goyak kepada nak misal ya tu. Benda tak ada pun dalam syarakat hari ni orang tu sunnah belaka dah. Nampak pahala tu? Habis itu. Baik. Ma yaskhatuhu. Barang yang memarah akan Allah ya Azza wa Jalla. Ta'ala. Sifat marah ada tak? Ada. Pahala tu sifat marah ada tu. Pemarah Tuhan serupa dengan marah kita? Tak. Kenapa? Kerana al-qawlu fi sifah ka qawli fi zat. Kita cakap bak sifat seumpama kita cakap bak zat. Zat Tuhan laisa kamislihi syai, sifat dia laisa kamislihi syai. Tapi ya kata ya marah kita kata Tuhan. Ya kata. Sakhitallahu alaihim. Nampak tu tak? Dan lain-lain daripada ayat Allah Azza wa Jalla. وَمَا يَغْضَبُهُ وَمَا يَغْضَبُ عَلَيْهِمْ Dan Tuhan tadi itu markah di atas mereka. Ha, dia buat hak Tuhan marah, Tuhan markah. Faham tu tak? Ha. Jadi, apabila kita pergi buat hak Tuhan marah, jadi Tuhan markah. إِذَا apabila فَعَلُوهُ telah menghijau oleh mereka itu. Pia mereka itu. Al-Ibad. Fa'alu wawul jama'ah tu klik pia. Klik pada al-ibad. Hu tu klik pada ma. Ma. Ma fa'alah. Barang hak dia buat kerja. Barang hak dia buat, buat kerja. Ya manusia kita ni buat kerja hari-hari. Perwaktan dia, aktibar apa perkara? Kasar-kasar. Ya musim? Aktibar apa perkara kasar-kasar? Iktibar dua perkara boleh, tiga boleh. Iktibar dua perkara suruh dengan larang. Hak Tuhan suruh, hak Tuhan larang. Lepas tu iktibar so lagi, hak Tuhan lepas, benda haruh. Tiga-tiga tu ya. Lepas tu sunat dengan makruh, dia duduk bawah suruh dan larang tu. Dia tak lari dah. Betul dah hak kerja anak-anak hari ni. Pemain ngaji ni. Tuhan larang kat Tuhan suruh. Tuhan suruh. Nabi suruh. Lepas kalau kita malah, Tuhan suruh ke Tuhan lari. Tuhan lari. Nabi pun tak kena. Betul tak? Ha. Faqad aghdabuhu wa askhatuhu. Maka sesungguhnya manusia tadi itu kuasa nak mengganggu Tuhan. Ish. Memarahkan Tuhan. Mengganggu, memarah maksud agama.
Ia sifat marah ni, kalau kita nak misal di diri kita. Hak kita. Hak Tuhan, kita kira lah. Hak kita. Kita berasa nak marah dengan sebab kita tengok-tengok muka. Satu. Kita nak marah dengan sebab demo buat. Dua. Kalimah aghdabuhu wa askhatuhu menyebabkan kita wak with Tuhan tu marah. Wak with Tuhan tu merka. Kalau bahasa kecek mah kosek dia. Faham tak? Supaya hidup baikkan sore tu, hak tu suka. Patu orang main wak with dia, nak murih, hak tu suka. Faham tu tak? Fala budda min na'am. Maka pastilah dia jawab kata, yo. Pastilah dia jawab kata ana, yo. Yo. Yo ni makna ana? Ha. Mu'tazilah ni dia duk kacau-kacaunya Imam Asy'ari nak oyak gapo? Nak oyak kata benda jahat tu hai tak ada kanak. Ish, benda jahat tu hai tak ada kanak. Patul Imam Asy'ari kata kalulah tu hai tak ada kanak, maka dia berlaku. Dia berlaku dengan kanak dia. Dia tai banyak dah. Ya bahasa dia. Orang panggil kata cara ngaji ni orang nak jaga. Jaga hak benda-benda, jaga benda tak benar. Ya dua tu ya. Jaga benda-benda kena sebut alasan hak tak benar, kan mari kita bantah alasan hak tak benar untuk nak menetap benda-benda, betul tak? Orang nak jaga benda tak benar, dia menggunakan alasan hak tak benar dan membantahkan benda-benda, betul tak ayat? Ya tak leh gilah. Nak gi wak duk dia tu dah. Kalau tak faham sini ni buat kebun pun susah. Kita nak menani. Dalam tanah kita seekah. Thailand panggil serai. Pada dalam tanah serai tu benda kita nak belakang. Kat ada tumbuh juga benda kita tak sik. Nak kata mana? Ada benda yang tumbuh kita tak sik. Pada benda kita tak sik tu kita buat kena lepas. Kalau kita patah tahu, kita catah tahu, kita buang tahu, kita cabut, kita leroh, kita apa, tak gitu kah? Dan kalau lah orang tak faham masalah ni, buat apa, duk cabut dia, pohon kayu pun ada nyawa, nak kata kan? Nak kata kan? Dia tak boleh buat kerja ke pasal tu? Kharban fil akl. Hanu saqim, hanu kharban. Itu tak? Ya tak semadun apa yang kata. Tak sempurna. Kita rakyat gini untuk nak wibuka kan. Orang benar nak jaga benar-benar. Hak tak benar yang nak akal. Sebab tu jadi sirak bainal haq wal batil. Sirak apa nak? Mana kata ada pertemuan dia. Adilah gini. Kalau orang ngaji Pakistan tak faham soalan ni berat. Sebab madrasah Dayubandi dengan madrasah Ahlil Hadis. Gitu sama. Hak ni syarah Abu Daud. Hak ni tu baik syarah Abu Daud ke? Hak ni syarah pesan Dayubandi. Hak ni syarah pesan Ashabil Hadis. Tak gitu. Pak kita ni punya boleh ilmunya. Wakpa sama-sama orang Islam kiblat tu lah. Hei, kata kecil lah tu. Sirat masalah ilmi ni, ya bahasa dia. Abi Hayyan Nahawi dengan Ibn Taymiyah. Mula baik dah gini. Lalu Ibn Taymiyah kata kitab si bahawa kita ada 84. Tak kena, ya kata. Marah lalu Abi Hayyan. Tak marah lagu mana. Moga kata ya dok agungkan si bawai. Ya temu kata lagu mana salah ni. Ibn Taymiyah kata ya bukan Nabi bahasa Arab itu. Boleh jadi salah. Ya warilah alasan dia kaza wa kaza kaza kaza. Nak rayak we pahe. Di antara Badruddin Al-Aini dengan Ibn Hajar Al-Asqalani. Kena? Mung syarah Bukhari aku syarah Bukhari. Tu ilmu. Ni kita nak waduk dia jadi alai buyung. Dah, pakai lagu tu. Hei, dah rakyat ni. Issakhawi dengan Sayuti. Anak murid Ibn Hajar belakang. Kau nak jadi? Nak wipah hei kata, masalah orang duduk lemida ilmu lagu tu. Bukan makna kata kita nak pergi perai dengan orang, balah dengan orang. Hani korban fil akum. Tak pahal tu. Hei tu tak wipah hei kata. Tak pahal masalah ni berat lah demo tu.
Fok kita lah pelajar lah demo ni maksud demo fok pelajar tu. Kenapa? Hei tu tak? Habis itu. Kemudian, mari kita tengok. Ah, demo ni tak reti kan lagu anak kita duduk mengajar telefon. Faqad aghdabuhu wa askhatuhu fala budda min na'am. Maka pastilah daripada na'am. Yuqalu lahum, kata mereka itu. Yuqalu lahum, jawab lagi mereka. Falau fa'ala al-ibadu ma la yuriduhu. Maka jika telah membuat apa nama, telah berlaku membuat akan perkara yang la yuriduhu, perkara yang Allah Azza wa Jalla tak ada kehendak akan dia. Tak ada kehendak akan dia akan ke apa? Akan asyar, akan kejahatan. Ingat, jadi kejahatan tu habci tak? Habci. Beci sampai setara mana? Sampai Tuhan merka. Tuhan merka. Falau fa'ala al-ibadu ma la yuriduhu, maka jika telah membuat oleh hamba akan perkara yang Tuhan tadi itu tidak kehendak ki akan dia. Akan kejahatan tu. Wa ma yakrahuhu, dan barang yang Tuhan itu benci, hamba tu kerja. Lakanu, nescaya adalah mereka itu siapa? Manusia, al-ibad. Ada dalil. Ngaji we ada dalil, we ingat dalil. Sebab tu nak we kita, we demo gi apa dalil. Apa? Kita ke Sunni kena ada dalil. Wallahi kena ada dalil. Pasti kena ada Al-Quran ni was sunnah. Pasti kena ada. Ngaji Quran, mengaji hadis, pandai pakai, ambil wak dalil boleh. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Surah apa? Ingat tak? Surah gapo? Surah yang kena daripada Quran, surah apa? Al-Milai Fatihah. Tak ingat? Suratul An'am. Wahuwa, sedangkan ia Allah, Qahir. Apa makna Qahir? Al-Qahr. Al-Qahr mana kuasa dia tadi itu? Fauqa ibadihi, di atas hamba dia. Mana dalil kata Tuhan ni Qahir fauqa ibadihi? Kalau benda yang tak izin, sah kajian. Tak ada. Bukan yang paksa kita. Tapi, yawi kita sekadar mana tokoh kita. Kalaulah dia tak kandak, dalam arti kata benda tadi tak manfaat bagi kita nak jaga, dia sepak pada kita. Dia tak wi. Tu makna, wahuwal qahiru fauqa ibadihi. Atah daripada hamba. Ini barulah makanah. Tapi kata, ya khafuna rabbahum min fauqihim. Ini maksudnya zat. Ini maksudnya zat. Allah Ta'ala tertinggi zat dia di atas setiap sekalian makhluk. Itu tak? Zat dia tu maha tinggi di atas sekalian makhluk. Hak ahli kalai kata tak boleh isbat tu makan. Itu lazim bagi mazhab dia. Mazhab kita, Allah Ta'ala tertinggi di atas arash dengan zat dia tak berhajat kepada arash. Mana tak berhajat mana? Bukan tupai arash. Tapi ia maha tinggi di atas arash. Dia kata tak boleh terima dengan akal. Pada matahari duduk atas bumi kena boleh. Tu dalil akli tu makhluk-makhluk pada dia. Betul tak matahari duduk atas bumi? Bulan duduk atas bumi? Betul ke tak betul? Betul. Lepas tu ia tupai bumi tak? Dia tupai bumi tak? Tak. Pahal nak boleh ada? Hak tu tak apalah makhluk, patuh hai tak min babil aulah. Betul tak hak rakyat ni? Mereka orang makhluk yang etikalah nah. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dengan roh dia, betul tak? Kata Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam datang dengan roh. Datang apa? Datang dengan roh dia.
Tak nak putus lah. Ha? Ha, datang dengan roh dia. Apa nama? Datang dengan roh dia. Baik. Apabila datang dengan roh dia, maksud lagu mana? Berapa tepat Nabi kena pergi? Kita tanya jawab. Berapa tepat Nabi kena pergi? Kalau dalam jalan kita ni pakai misal kata lah ni tak ada kena dah. Misal kata pakai awak mulut belakang 100 hutan umuh. Nabi pergi ke mana? Roh dia. Oh, mustahil pada akal. Ada mungkin pada akal. Mungkin pada akal. Allah Ta'ala nak turun dalam langit dunia mustahil ke mungkin? Oh, mustahil pada akal. Lebih Nabi pada Tuhan. Faham tak ayat ni? Lebih Nabi pada Tuhan. Dan Nabi boleh buat. Allah Ta'ala tak boleh. Nak istiwak lagi, nak turun lagi. Oh, tak boleh. Tapi Nabi Muhammad tak apa. Boleh terima. Kita orang Islam. Boleh terima tak? Hak ngaji Quran, ngaji hadis. Boleh terima tak? Nah, tak boleh, saya kaca. Faham tak ayat ni? Tu ada ayat lah kita nak deh. Ada ayat kata ma rawahu ad-Dharqutni an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tapi sahabat tak ayat tapi ya. Nah, inna ruhi hadiratun 'inda dhikri qissati maulidi. Aduh. Sedak hadis bunyi. Rawahu ad-Dharqutni. Subhanallah. Cari dalam Dharqutni, cari-cari tak jumpa. Apabila tak jumpa orang Wahabi buai. Ya hak sungguh orang Wahabi dia kata. Ni buai hadis ni. Tak ada darah kot ni. Ada cerak ni tok guru kita raya. Tok guru lagi tak lah. Tok guru ni tak ada dah lagu tu. Tak bakat maju belakang dah. Subhanallah. Lepas tu duduk bawah. Orang tak tahu lah dah. Orang tak tahu. Hadis maudak. Hadis maudak tak? Hadis pelesu lah. Hadis pelesu. Hadis pelesu menepati duit kamu. Duit ni. Nak tak? Nak beri. Boleh nak duit demo 500 buah minyak motor sehari. Nak tak? Kalau tak share duit ni hadis pelesu tak perlu petu ya. Allah, apalah deh. Subhanallah ya. Habis itu. Pihak lagi wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ha tu dalil. Jadi kalaulah benda hak Tuhan benci, benda Tuhan tak kena, nya berlaku. Jadi seolah-olah hamba tadi itu paksa Tuhan. Boleh terima tak? Oh, tak leh lah. Ta'ala Allah an zalika uluan kabira. Maha tinggi Allah Ta'ala daripada pendapat Al-Mu'tazilah sebagai tinggi yang tidak terhingga. Tinggi sungguh. Tak kena mengenopong dengan perkataan puak-puak mana? Puak Mu'tazilah. Habis itu. Ha, sikit lagi. Kama dia, seterusnya, jawabun, wa yuqalu lahum, alaysa qad qala Allah Ta'ala, tidakkah Allah Azza wa Jalla telah berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim, fa'alul lima yurid. Allah Ta'ala itu buat apa yang dia kandak. Tak gitu kah? Itu yang rakyat dalam Quran. Fa'alul lima yurid. Fala buddha min na'am. Maka pastilah kena jawab kata na'am. Tuhan nak buat apa yang dia kandak. Mereka lagi kata ke mana lagi? Itu yang rakyat kata aku nak buat apa aku kandak. Dia mau kata tak boleh. Hei, tak boleh. Nak kata tu, hei, nak lagu-lagu tu lah. Hei dah tu. Yuqalu lahum. Maka tanya mereka. Nah, tanya mereka. Faman za'ama anna Allah Ta'ala fa'ala ma la yuridu. Siapa dia nyagi suka? Kalimah za'ama ni suka tak mulak. Suka tak mulak. Mikir tak molek. Tu suka tak molek, mikir tak molek. Annallaha, bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, fa'ala, buat.
ma la yuri, barang yang dia tak hendak. Wa arada, dan Tuhan hendak ayyakun min fi'lihi, bahawa berlaku daripada perbuatannya, perbuatan Tuhan itulah ma la yakun, barang hak tak leh nak berlaku. Tuhan lagi hak kaya ni. Jadi Tuhan buat benda yang tak hendak. Tuhan hendak bahawa adalah daripada perbuatan dia benda hak tak berlaku. Hak Tuhan hendak tapi tak berlaku. Lazimahu, lazimlah orang hak pergi balah ning seka balah ning za'ama balah ning ayyakuna, bahawa adalah qad waqa'a zalika, berlaku sedemikian itu, akan demikian itu. Wa huwa, sedang ke ia Allah sahin, apa makna sahin? Lupa, ghafilun anhu, dan lalai daripadanya. Benda hak berlaku, benda hak tu hak tak berlaku, hak tu hak tak ada kandak, apa tu berlaku, mana dia boleh berlaku, mana tu hak berlaku daripada, berlaku daripada lupa tu hak dan lalai tu hak. Boleh? Boleh tak? Oh, kawai hari ni buat dosa, tapi tu hak tak tanda. Ha, buat apa? Sebab tu hak tadi itu lupa dan lalai. Hawa apa lupa dan lalai? Hai tu hai tak ada kandak ke baik ke? Itu kejahat teh. Kita buat jahat tu hai tak ada kandak. Ia berlaku diri. Boleh tak kecil lah tu? Sebab tu setengah-setengah ulama yang murih pada Mu'tazilah sampai ke keluar tu baik pada Islam tu. Kecil lah ni. Tapi Imi Ash'ari ya moga orang baik. Dia kata tak apalah. Moga dia mau tak reti. Supaya dengan dia buat makhluk tu, tak sandar juga pada agama. Kalau dia reti juga, hah, kata agama ni tak sempurna. Sebab tu kena ada tambahan tu. Allah, agama tak sempurna lagi. Hei, dah rakyat ni, bukit itu bukan masalihul mursalah. Tak ada ulama dalam dunia kata itu adalah masalihul mursalah. Bahawa yang buat sendiri pun kata bin'ah juga lah ni. Mujurlah, alhamdulillah. Nampak tu tak? Cuma pergi tepek hasanah tu, ya. Tepek hasanah tu, ya. Cuma, lah, kita nak ayat witahu kata, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun sayyiatun ke hasanatun? Hasanah. Bagi Nabi tu ada contoh tauladah hak molek. Bukan contoh tauladah hak tak molek. Maka molek dengan tak molek ni benda mukabil. Benda jadi gulawe. Kalau ambil so, jadi so. Kita ambil hasanah. Gi bubuh di rekoh. Lepas tu sunnah nak jadi ke apa? Dalam waktu yang tu lah. Jadi saya. Kerja hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mengibadatkan dengannya ini hasanah. Hak Nabi tak kerja itu saya. Maka kau lah ni. Sebab tu kita pergilah seperti salafus salih. Orang nak buat silakan, cuma mengrayak kata ini pendapat khalaf. Silakan, tak ada apa. Kamu rasa sedak kamu nak buat, kamu rasa tak ada alasnya, kami nak jawab gitu gini dapat tu hai, silakan. Tapi rayak kata ini pendapat khalaf. We jelas, ini pendapat khalaf. Hak tak buat tu pendapat salafus salih. Yes. Okay. Tak ada apa lagi kedah kali boleh. Tak ada apa. Dah. Hak tak bosannya. Salah pun ya. Kita khalaf pun. Jadi capu aduk. We bagi. Salaf. Khalaf. Bas. Hak tak buat. Khalaf. Atau hak tak buat. Khalaf. Hak tak buat. Salafus salih. Kita wi mikrofon kita deras sikit. Walam yungqal an ahadin minas salafis salih tu. Makna salafis salih tak ada buat. Sudah. Hak buat, orang kamar dia. Khalaf. Bas. Pahalu orang pandai-pandai tu tak kena ayak sampai situ. Ya pehedah. Kata orang khalaf mata. Dah kerja. Orang salah tak ada. Hei tu tak? Tu dia. Kamar dia mai tengok.
أو أن الضعف والتقصير عن بلوغ ما لا يريده لحقه أتب bahwasanya kelemahan dan at-taksir. Taksir ni maksud lagu mana? Tak ada nak bercara. Nya jadi juga daripada benda hak tak sewi jadinya jadi. Jadi lemah adalah. Nah, daripada sampai kepada perkara yang dia tak kehendak lahiqahu, yang mengiringi Tuhan tu, yang mengiringi perkara tu. Makna lagu mana? Mana benda hak tak se tapi berlaku. Lemah ke kuat? Tanya. Lemah. Mai kita. Kita kena kedo afanallahu wa iyyakum ta'ala selamat. Kita kena kedo tikuh kerik baju kita. Kena tak kena? Tak kena deh. Tiba-tiba jaga boh lemari dah, boh gotu, boh gani nya masuk lagi. Kikir juga, kerik juga baju hak kita kasih dengan saya. Soal, kita ni gagah ke lemah? Lemah. Sebab apa? Kita, benda hak berlaku, hak kita tak sih. Maka Imam Asy'ari nak lazim buat Mu'tazilah kata, berlaku hak Tuhan tak kena, hak Tuhan tadi marah. Berlaku juga, mana Tuhan tadi itu kuat ke lemah? Lemah. Tak boleh jadi Tuhan. Pada rakyat ni. Jadi puak dia dok tak percaya kata Tuhan ni menjadikan perkara yang jahat tu Tuhan berjadi. Walaupun Tuhan tak reda, muskilah kita rakyat ada. Ia tak ada beza di antara iradatun kauni wa iradatun syar'i. Satu. Dalam madrasah salah ni yang ngaji belah ni. Ngaji belah ni. Habis situ. Tengok lagi. Fala budda min na'am, maka pastilah kena jawab kata ha Tuhan tadi lemah ha? Tu dia hai payah lagu ni ya orang salah ni ya payah nak mengaku dalil tak ada nyaku cau jadi dalil ha dah ayat ni Mu'tazilah tak ada dalil. Quran tak ada masuk dengan dia, hadis Nabi tak ada mengasuk dengan dia, cuma ya pandai putar-putar gitu ya. Mu'tazilah ya balah tu. Cuma kita kalau tak pandai cara putar belik dia, bahasa petani dia panggil saruk juga. Lekat juga di jari dia tu. Tak kena lagu. Sungguh dah rakyat ni, tak kena lagu tak boleh. Sebab tu ngaji kita ibanah kena dah lah. Labur dah lah kita boleh ngaji kita ibanah ni. Fayuqalu lahum. Sikit dah nak sudah dah. Kita nak ui tak sah panjang sangat. Fayuqalu lahum, maka dikata bagi mereka itu al-Mu'tazilah. Dikata bagi mereka itu al-Mu'tazilah. Fakadhalika, maka sedemikian itulah. Sedemikian mana? Sedemikian kata berlaku benda hak Tuhan tak kehendak tu daripada sebab Tuhan tu lemah. Berlaku hak Tuhan beci tadi itu dengan sebab Tuhan tadi itu lupa dan lalai. Alah tu. Lagu mana? Man za'amah, mereka yang suka. Ayyakuna fi sultanillahi, bahawa berlaku dalam gegaman Allah. Berlaku dalam kuasaan Allah. Berlaku di dalam kerajaan Allah. Azza wa Jalla. Ma la yuriduhu min abidihi. Barai yang dia tu tak kena akan barai tadi itu daripada abidihi, daripada hambanya. Makna perwakti hamba. Tuhan tak kandak weh hamba berlaku. Hamba berlaku. Sebab tu. Puan hamba banding tikus tak ni tu. Kalau kita biasa pega itik. Biasa pega itik dah. Kita pagar pak segi. Ya tu baik lagi. Asal nak murih kata. Mana kata kita ni lah ni. Lemuh ke gagah? Lemuh. Cari tak tahulah luben. Mana ya tu baik? Ya pandai tu baik. Lemuh lah kita ni. Patu hebalah tu. Alah, kalau sebab tu kata salah Mu'tazilah. Ada tu. Lazim ahadu amrain. Maka lazimlah lazimlah dua perkara. Lazimlah dua perkara. Kalau siapa dia suka kata berlaku juga di dalam kuasa Tuhan, barang yang Tuhan tak kehendak daripada hamba, nescaya berlakulah dua.
lazimlah dua perkara. Kerana imma ayyaz'uma anna dhalika kana an sahwin wa ghaflatin wa imma bahawa seorang hak pergi balah tu bahawa sedemikian itu sedemik kata berlaku benda hak Tuhan tak kandak daripada hambanya di dalam kuasa Tuhan tu kana adalah berlaku tu an sahwin daripada sahwin makna kata tak ingat. Sahwin. Sujud sahwi tu ke? Tak ingat. Ajar. Wa ghaflatin dan lalai. Boleh tu hai lalai? Boleh tu hai sahwin? Boleh tak? Mana dalil kata tu hai tak sahwin? Entah. Qala subhanahu wa ta'ala rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Pada tu? Qala ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqti illa hu. Tak gitu? Patu. Akhir ayat la yadhillu rabbi wala yansa. Tu hai tak cacuk sah ghaflah la mafi. Tak ada. Wala yansa dan tu hai tak lupa. Pah. Nak berlaku lagu mana? Daripada sahwin wa ghaflatin nak berlakulah mana? Supa juga dia mau doa atau agama kita boleh tambah. Mana-mana? Tuhan terlupa. Nak tambah so lagi syariat. Dalam bulan Rabiul Awal pakai weh buat pergaya Maulidun Nabi. Tuhan terlupa. Dia ada. Kata Tuhan tadi itu lalai. Kata Tuhan tak ingat. Kata Tuhan lemuh daripada nak khabar kepada umat ni melalui Nabi kata ada. Mana-mana? Hei, tak ada biaduk kata lagu tu. Misal ya tu tak ada. Misal. Ha. Sebab tu tak usah kacil lah. Ya nak supah Mu'tazilah. Usah kacil. Mu'tazilah ialah tu. Ya kita pun jangan lah. Kalau nak meh-meh kita boh-boh lah ni. Seperti. Ha, kalimah seperti ni ya luah. Boh gi. Rok muak boh. Tak ada masalah. Hei tu tak? Ha, seperti. Cuma ya tak ada salah undang-undang. Maksud saya panggil caracan. Tak ada salah undang-undang polis di atas tembok. Atas jalan raya tu tak ada tak. Tak salah. Sebab jalan raya kalau muak lebih, ha, kena sambil dia, kena igat dia. Tapi hak ni dah boh gi seperti itu, seperti itu. Pandai ki Ahmad gi. Ya tu dak? Au ayyaz'uma anna ad-dha'fa wa at-taqsira 'an bulughihi ma la yuridu ma yuriduhu lahiqahu. Ataupun dia suka seorang tu lah bahawa berlaku tadi itu sebab hak Tuhan tak ada nak berlakunya berlaku juga di dalam kuasa dia. Jadi Tuhan lemah. Ha? Ya? Tuhan tu lemah. Bahawa Tuhan tu lemah. Ataupun at-taksir. Apa makna taksir? Tuhan itu masyrul. Masyrul tak payah lagi orang kita. Entah tak apa lah orang ngaji. Masyrul makna kan at-taksir. Tak ada sangat. Sepatut juga deh hari ada ayat tu nak istiwak lagu mana nak turun tak deh han yalah ni han ni mari sini tak deh tak deh tu pada tu deh bukan tak deh tu he ya tu he tu he ya bukan awak kiyah pengen kita jangan dua hari dunia han tu orang tak sempurna akal tu dua hari dunia nak ngaji bab tu he tak leh ngaji witiasat tak apa ngaji sains tak apa ngaji kharitah tak apa, panti log tak apa. Tapi ngaji bab sifat Tuhan wak di dunia, lah kita terkorban hadzal ustaz korban fi aql. Punahkah ni di sini ni. Ha, sebab anak murid kata berapa juta orang duk semaya di dalam dunia ni. Pas Tuhan nak dengar lagu mana, nak dengar lagu mana. Kiyah kanung Tuhan. Anak murid lagi reti. Kita ustaz misal itu tak ada pun. Tak kata boleh. Tak leh lah lagu tu tu. Nampak tu tak? Daripada sampai barai yang dia kandak akan dia lahiqahu. An bulughi ma yuriduhu lahiqahu. Daripada berlaku daripada bulugh. Bulugh ni mana sapa? Sampai boleh situ. Barai yang dia kandak akan dia lahiqahu. Lahiqah ni mana mengiringinya. Jadi ibarat ni nak ripah dengan cara mudah. Maksud kata, berlaku juga
perkara hak Tuhan tak kandak di dalam kuasa Tuhan, maka salah. Sebab Tuhan sahwin tak ada, ghaflatin tak ada, dhaf tak ada, taksid pun tak ada, tak ada. Mana dalil kata Tuhan tak ada taksid daripada Quran anta Suhaimi? Mana dalil? Allah Azza wa Jalla yaqulu fil Quranil Karim, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabim mubin. Tidak ada satu benda hidup mengakak atas muka bumi ni ada nyawa, malaikat Tuhan kata aku merezekikan, wajib di atasku kena rezekikan dia. Apa-apa jenis manusia ni, kalau kalaulah kita nak sara, kuasa tak? Kuasa tak? Dari kapung kita tengok tak habis. Lepas tu manusia ya. Lepas tu hal lain lagi. Teruk lagi ya. Semuk haluh tu. Gapa lagi. Hak ada nyawa. Hak duk mengakak tak muka bumi ni. Berapa jenis daripada makhluk hak ada nyawa. Saya kata aku rezeki habis. Apa nak katakan lah kita? Habis jalan nak kata. Nampak tu tak? Habis jalan nak kata. InsyaAllah. Kita berhenti sinilah dulu dah. Kita kata masuk pula. Jawabun akhir. Cuba boleh insyaAllah kita akan kembali masa kita. We cepat sikit. Cuma kalau kita tubik luar ni payah sikit lah. Tubik luar payah sikit. Kata kita pergi ngajar jauh-jauh ke. Nah, sebab malam esok ni. Kalau nak ngaji insyaAllah. Kita klik awal sikit. Kita ngaji. Tak ada apa kak. Kita ngajar tanning. Tak ada masalah. Kita klik mari. Tak ada masalah. InsyaAllah ta'ala. Kita ngajak awal sikit. Bi'inillahi ta'ala. Sekadar itulah malam ini. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ayaja'alana wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله segala puji yang mustahak bagi Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kami pohonlah daripada Allah Subhanahu wa taala memberikan kebahagiaan kepada kita sekalian maupun di dalam dunia ataupun di akhirat nanti yang kita tunggu-tunggu. Marilah sama kita tadi itu sahuti perintah Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita menjadikan diri kita sebagai hamba yang senantiasa suka mengabdikan kepada Allah Jalla Jalaluh. Jadi balik pihak hamba ni nak kemukakan kepada umat masyarakat kita dan nak seru umat masyarakat kita ni supaya kita boleh duduk di dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala yang senantiasa kita tadi itu nak tunjuknya kehamba'an kita kepada Tuhan. Amo dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahun ini boleh nak bersama dengan satu ustaz yang adanya pengalaman lah. Yang dia tadi itu senantiasa duk bawa orang tadi itu buat umrah di Makkah Al-Mukarramah. Iaitu Ustaz Riza kita lah, sebagaimana maklum dia tu. Jadi Amba ni sebagai tetamu jemput teh
boleh kita nak buat kerja amal ibadat umrah sekali dengan beliau. Dia jemput saya ni sebagai penceramah di dalam jamaah dia sekali ni. Maka kita sahutilah apa yang dia itu seru, dan kita nak minta orang kita tadi itu apa nama ni, boleh kita bersatu, boleh kita tadi itu bersama-sama, boleh pergi buat umrah sekali. Jadi balik pihak hamba ni nak serulah bagi mereka yang ada ke lapangan untuk sama-sama kita nak pergi kerja umrah di Makkatul Mukarramah pada masa yang kita telah tetap di dalam gambar hak kita bubuh nining. Maka mudah-mudahan perkara nining menjadikan kebaikan kepada kita di dunia dan akhirat. Dan keistimewaan yang kita nak bawa pergi nining, iaitu kita pergi dengan rombongan Malaysia, dan apa nama kita akan naik kapal tuba di matar KL di sana nung. Dan kita akan berjumpa di dalam susunnya kita nak pergi umrah ni, ada beberapa lah perkara-perkara yang jadi keistimewaan, dan ambo sendiri pun boleh sebagai guru jemputan untuk kita tadi itu pimpinkan jemaah umrah sekali ni. Jadi bolehlah kita tengok cara umrah nabawiyah sunnah Nabi macam mana, dan kita boleh berapak lagi di antara kita sama-sama saudara sama ada di Malaysia ataupun di Thailand. Jadi apa yang ambo seru ni kepada seluruh umat kita lah, sama ada di Thailand ataupun di Malaysia sendiri pun, boleh kita bersamalah dalam bernamik ni dengan cara bagus. Ambo ni lama dah lah duk harap daripada Allah Subhanahu Wa Taala we berlakunya bernamis umpama ni, tapi setahun-tahun ni Tuhan jemputkan kita. Maka marilah sama-sama kita boleh pergi sekali, boleh kita buat amal sekali, boleh kita mengaji sekali, boleh kita hubung silatul arham sekali dalam rihlah umrah kepada Makkatul Mukarramah dan kepada Madinatul Munawwarah sebagai tempat kediaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa yang ada kelapangan dan berasa ada hati tadi itu nak ikuti bersama, silalah hubung dengan apa namanya orang berkenaan yang ada di dalam gambar yang kita bubuh ni. Rakam telefon dia boleh kita sahutilah, boleh kita tadi itu telefon cakap dengan dia bagaimana. Tapi insyaAllah kita duk rancang itu ada keistimewaan yang kita gabunglah di antara kita dengan ikhwah kita, dengan orang Malaysia, kita boleh hubung lagi silatul arham, boleh lagi kita kenal mengenal, akak lagi darajat kita ilmu pengetahuan kita dan cara memikir kita dan lain-lain lagi lah. InsyaAllah Tuhan akan beri ganjaran pembukaan kepada kita di dalam rihlah sekali ini dengan cara bagusnya. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.